Siapa dong? Tapi ni mana? Sopelah saya ni ada. Tanya aja dia tu.
laki mana? Nanti aku buat sama dia.
Ah,
Itu dakon mana kuat goreng gue ya. Rasma. Iya nih bau. Banji, ini alu no kan sinya. Ya rona itu tuh. Ini bosnya kau nih nanti. Bos. Ini alu itu. Thank you.
खाऊ क्या हो कि गुन्ने लार खिच्ने हो र ल ल तान्दैछु म तान्दैछु सुगमा शान्ति पनि भने सुगमा छ ल ल खामै दायो है ओके हेर यसमा हाल दिन्छ सला Jag bhai beta aera ore lo jen dai lo aaja dai ko bhai bhatna ma yesto ni Emday, soalnya ha, lola. Kau tak kian dah ya dah. Kepuke nara usle, sepusle, parai le. Ucapan gawu apa? Apa na gawu kola? Kanser para yo. Log guys, saya yang akan pinu desa. Kita unna makan mau jare. Ini ramai lu mata makan ya. Darukan ya.